Apa saya tutup mata jap. Tutup mata pakai dua-dua tangan. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, kita nak buat magic lagi. Semalam kita dah buat magic, hari ni kita buat magic lagi. So, Aki lah dua. Kalau korang belum tengok video sebelum ni, boleh tengok Aki ada buat magic. So, Aki ada beli barang magic. Ada banyak ya barang magicnya. So, untuk video kita kali ni, kita nak keluarkan apa pula? Korang pun dah tengok tajuk. Aku rasa korang dah tahu dulu sebab korang dah tengok tajuk. Akil ni yang tak tahu sangat. Tapi yang penting, kita campak pula barang magicnya. So, mari kita keluarkan kita punya barang magic. Nak ambil apa eh? Dia ada banyak tau. So, dia kecil-kecil je sebenarnya. Ada yang besar sikit. Harap-harap best lah dia punya magic. Satu, dua, tiga. Tarapapam-papam. Oh, aku ingat. Korang tahu tak ni apa? Ini ialah... sorry. Air. Sekejap. Aki terlupa nak minum air. Dia patutnya sebelum kita start buat video, kena minum air dulu tau. Supaya tak ada. Mak kau tak ada. Mak kau tak ada pula. Sorry. Okay. Dia tak adalah kita macam tersedak-sedak boleh bercakap. Bismillahirrahmanirrahim. Hello. Alright. So, okay. Ini ialah mesin duit ajaib. Ni mesin duit ya. Kalau korang nak tahu duit apa, benda ni boleh keluarkan duit yang sebenar. Nampak je macam mainan kan. Sebab Akin dah kaji selidik dah setiap satu barang magic. So bila keluar je, Akin tahu nak buat video magic tu macam mana. So kita unboxing dulu. Depan dia ada barcode je. Tak tahu barcode apa benda ni. Untuk dia sikit lah. Tengok, harga pun tak ada. Ini kedai apa ni? Tak ada tanda harga. Okay, mari kita buka. Satu, dua, tiga. Tada! Dia macam... macam apa benda eh? Dia macam penggulung mesin mi. Yang aku buat mi sebelum ni kan? Dia macam mesin mi. So, dekat sini ada dia punya butang. Butang pula. Yelah kan? Boleh pusing-pusing. Okay, ni pun boleh pusing-pusing bawah ni. Dia atas bawah boleh pusing. Tapi Aki harap benda ni elok lah. Aki tak tahu menjadi ke tak kita punya magic ni. Harap-harap menjadi. Macam mana benda ni kita nak buat, okay? So, mula-mula Aki sebenarnya nak buat dekat Abang Syah. Kejap lagi kita pergi kat dia lah. Dia tak ada sekarang kat sini dalam bilik ni. So, kejap lagi kita pergi kat dia. Kita buat magic. Hari ni, video kita kali ni Abang Syah ada. Baru kita boleh tunjuk bakat Aki ni buat magic. So, benda ni masukkan kertas kosong. Dia akan keluarkan duit. Macam tu je. Tapi, nampak magic lah. Benda tu daripada tak ada apa, kosong je. Dia akan keluar kat sebelah ni yang ada duit sebenar. Okay, Aki nak kena tunjuk ke contohnya? Rasanya kena tunjuk korang contoh lah. Sebab tadi Aki lah ada search pasal magic-magic ni. Lepas tu Aki lah ada jumpa orang tu buat magic macam mana. Sekejap eh. Mana nak cari? Okay. Ini. Nama dia sebenarnya Printer Maker Bill Magic. Ya Allah. Sorry. Okay, so benda tu macam ini. Dia macam ni. Ni contoh dia. Dia ada benda ni. Ataupun benda macam ni. Tengok ni. Orang ni dia dah tunjukkan. Barang dia sebiji macam Akil punya ya. So dia akan ambil kertas. Lepas tu kan, dia ambil kertas kosong. Dia masukkan dekat dalam yang hitam ni. Okay, masukkan dalam hitam tu. Lepas tu dah siap. Dia akan keluarkan duit macam ni. Tengok. Cepatlah keluarkan. Okay, dia masuk kertas putih. Lepas tu kan, tiba-tiba je dia akan bertukar. Tengok. Dia masukkan duit tu. Lepas tu keluar duit. Nampak tak? Tapi macam tak menjadi sangat. Tapi boleh lah asalkan keluar duit sebenar. Nampak? Duit RM50. RM100. $100. Macam tu je sebenarnya. So, Akil pun tak tahu benda ni menjadi ke tak.
Tapi harap-harap menjadi. Takkan nak masukkan tangan anak patung yang sebelum ni kan? Masuk tangan dalam ni, keluar kaki. Aduh, ay. Okay, so bahan-bahan-bahan. Barang-barang yang kita perlukan tu bahan-bahan nak masak. Kita nak buat magic. Barang-barang untuk kita guna buat magic ni ialah yang pertama kena ada benda ni. Benda ni kena beli eh. Benda ni dalam berapa ringgit eh? Tak sampai RM10 lah. RM5 kot. Entahlah nak. Lepas tu kita perlukan kertas. Akhil tak ada kertas putih kat rumah ni. Tapi Akhil ada envelope. Envelope surat-surat lah. So Akhil akan potong. Lepas tu kita perlukan duit. Oh, buka-buka duit berapa ni? Kita nak pakai duit apa ni? RM50 lah eh. Boleh dah kita pakai RM50. So mula-mula kita kena gunting. Akhil ada gunting. Jangan tergunting pula duit yang betul. Kena gunting ikut saiz duit ni. So dia macam ni kan. Macam ni. Akhil akan potong ikut saiz dia. Kita potong, korang nak take video dalam video sekali ke? Ya Allah, apa sebab? Okay. Kita buat agak-agak je. Janji dia macam duit lah. Dia punya kertas putih ni. Akhil ikut lebih kurang je macam ni. Nampak? Akhil dah gunting. Dia lebih kurang je. Dia tak payah tepat-tepat lah. Okay. Boleh. Lepas tu kita gunting sebegini. Akhil takut tergunting je benda ni. Harap-harap tak lah. Okay, boleh. Wohohohoho. Okay. Tarapapam. Ha, ini ialah envelope. Ini ialah RM50. Lebih kurang je saiz dia kan. Okay. Kita dah bersedia. Mari kita eksperimen. Masukkan duit pula. Kita kena masukkan. Oh, tutorial dia masukkan duit dulu. Masukkan supaya orang tak tahu. Okay. Lepas tu kita kena pusing bahagian bawah. Betul ke tak ni? Harap betul lah. Macam tak betul. Betul ke tak? Okay. Dia dah melekat. Aku pun tak tahu eh macam mana dia nak buat ni. Harap-harap menjadi lah ya anak-anak semua. Okay. Boleh. Ha. Macam mana nak pusing ni weh? Aku takut duit aku je tersekat dalam ni. Menangis aku nanti. Ya Allah, macam mana ni? Masuk kan? Asal tak boleh masuk weh? Pasal apa? Tak masuk no. Dah masuk. Weh, dia dah masuk. Okey. Dia dah masuk. Dia sudah masuk. Okey. Duit RM50 dah masuk ke dalam. Okey. Next step. Kita ambil kita punya ini. Betul ke tak? Dia, so magic dia, masukkan kertas kosong. Macam ni eh, tujuk Abang Syah ni kertas kosong. Lepas tu ini kosong. Padahal ada duit RM50 dalam ni. Masukkan dekat belakang je ni. Okay. Ya Allah, betul ke tak aku buat ni? Lepas tu, kita pusing. Ya Allah, tak menjadilah. Duit RM50. Duit RM50 Akhil. Tersekat ke? Okey. Boleh. Faham. Masukkan dekat sini. Dia berbelit-belit dia punya kain ni. Masuk macam ni. Okey. Lepas tu kita pusing eh. Akhil pusing eh. Allah. Sorry. Tersalah pusing. Nak buat magic ke? Tak jadi ni. Ya Allah, cepat dah. Asal duit kau tak keluar. Duit aku RM50. Takkan nak goyah kan? Astagfirullah. So kita kena pusing bahagian bawah sebab kita nampak duitnya dah nak keluar. So macam ni. Okey. Confirm boleh. Kali ni confirm boleh. Masukkan duit. Okey, ini confirm menjadi eh. Bismillahirrahmanirrahim. Pusing masuk ke dalam. Wow. Wee. Dia masuk ke dalam. Lalu keluar. Tarapapapapam. Wee, RM50. Hebatnya Akhil TV buat magic. Ya Allah, hebatnya dia. Ya Allah.
So macam tu je magicnya. Kan? Korang rasa magic tak? Korang terpegun tak? Cuba komen kat bawah. Korang rasa, rasa macam wow, hebatnya. Padahal dah tahu dah. Dia patutnya buat magic tu dulu kan? Baru tunjuk kat korang. Apa benda lah si Akil ni? Patut Akil kena tunjuk dulu. Korang kena tengok Akil buat magic macam tu. Akil pusing dulu. Lepas tu baru Akil tunjuk cara-caranya. Kan? Eh tapi dah tu pula dah tengok dekat handphone tu okey lah kan? Korang dah tengok cara-cara orang tu buat magic kan? Boleh lah. So jom kita pergi dekat Abang Shah and kita nak tengok reaction dia macam mana, okey? Let's go! Okey, jadi Abang Shah ada dekat terpopam popam. Kita punya kertas magic. Terpopam popam. Abang Shah dekat sini. Jap kita buka lampu bagi ha. Uy, yang ni lampu bukan kelip tu. Mana lampunya? Oh, okey dah. Jumpa dah. Okey, so dekat sini kita ada Abang Shah. Abang Shah tengah buat apa Abang Shah? Tengah shopping. Tengah shopping apa? Shopping. Okay, so Abang Shah, sini Abang Shah. Kita ada buat video ni. Ada buat video. Cuba tengok video apa. Video ni, cakap video magic. Video magic. Ya, yeah, betul. Pandai lah Abang Shah. Mana Abang Shah tahu video magic? Aku bagi tahu tadi. Kan, okay. So, kita ada magic kita hari ini. Iaitu tarapapam-papam. Mesin duit ajaib. So, mesin ni akan keluarkan duit. Duit. Macam mana kita nak keluarkan duit? Letak duit. Tak, kita kena ada kad kredit. Mesti kita kena ada kad kita. Lepas tu kalau masukkan, lepas tu kita kena gulung. Salah. Habis. Kena isi password dulu. Okay, isi password abang. Okay, dah isi password. Betul kan? Dia tulis salah. Isi. Okay, tutup mata sekejap. Dah. Okay, dah. Okay, dah. Eh, dah ternampak ni. Tak padam balik. Tekan enter lepas tu. Dah. Okay, betul. Dia lebih kurang macam paywave kan? Macam, Encik nak paywave ke nak bayar, nak guna pin? Abang biasa paywave ke pin? Paywave kan? Benda senang kan? Lepas tu, dah masukkan dalam ni. Abang Shah tutup mata jap. Tutup mata pakai dua-dua tangan. Tutup mata dulu. Okey. Abang Shah. Shah, ya eh. Okey, so di sebelah sini ialah kad kredit Abang Shah. Okey. So kad kredit biasanya dekat ATM dia akan masuk dekat dalam mesin tu. Bila dia masuk dalam mesin tu, abang kena pilih nak berapa ringgit. Abang nak keluarkan berapa ringgit. Tekan sini. Tekanlah sini. Dia touch screen. Tin. Macam tu je. Dah eh, confirm eh? Nak warna hijau. Nak warna hijau. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kita keluarkan duit. Peganglah duitnya bang. Aduh. Terpopom. Aduh. Wow. Betul lah lepas keluar duit daripada ATM masuklah ambil duit. Tak. Tak. Sekarang ni dia dah keluar RM50. Abang rasa magic tak? Tak. Kenapa? Sebab dia gulung-gulung kat situ juga. Ya, dia dah gulung-gulung kat situ tapi abang macam nak ambil sebenarnya tak boleh ambil. Sebab apa? Cuba teka. Kenapa tak boleh ambil? Sebab Akil punya. Salah, bukan? Sebab Abang Shah tertinggal Abang Shah punya kad. So kita kena masukkan balik. Tutup mata dulu. Tutup mata pakai dua-dua tangan. Dia benda ni nak kena setting dulu. Nak kena cari manalah benda ni. Tak keluar-keluar lagi. Aduh. Okay. Dah keluar. Sini. Okay. Mari keluarkan balik Abang Shah punya kad. Satu, dua, pusing. Okey, kita keluarkan Abang Shah punya kad. Terpapam. Tariklah kad Abang Shah ni. Yalah. Kad. Jap. Betul tak bang? Yeay! Abang Shah dah dapat kad balik. Sebab tu, ATM takkan benarkan kita tertinggalkan kad kita. Faham tak? So, daripada 0 sampai 10, magic ni Abang Shah nak bagi berapa?
Baru satu. Satu? Sebab? Sebab apa saya nak lebih satu meja. Oh, nak lebih satu meja. Sebab tadi apa saya dengar parampam-parampam dua tiga kali, tapi sekali je dia buat meja. Macam mana ni? Kita memanglah dalam video kita banyak parampam-parampam. Okeylah. So kalau abang saya nak tahu meja yang akan datang, abang saya kena tengok video yang lain lah. Sebab Akil ada beli banyak lagi barang magic. Dia kenapa dia tak tengok muka Akil ni? Hello? Haa, ah, dia tengok. Tak tahulah kenapa kamera ni dia selalu macam tak nak tengok muka kita. Sebab apa eh? Dia penat nak tengok muka kita hari-hari, yeah, bang. Kena pakai kamera hitam tu. Kamera hitam, kamera besar tu penat nak pakai. Kan, yang dekat abang. Ya, itu apa, sama je function dia. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yeay, macam mana korang rasa magic mesin duit ajaib? Ha, komen dekat bawah, okey. Jadi terima kasih semua tengok video. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting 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 ting. Abang Syah cakap le ting ting. Ting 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Bye. Okey, Abang Syah pula buat magic. Tanpa pakai kad, kita boleh keluarkan ni. Dalam video dah habis. Orang tunggu apa lagi? Pergi, buat kerja sekolah. Bye.